kangaroo. Kangaroo. Duck. Duck. Dinosaur. Dinosaur. Rhino. Rhino. Panda. Panda. Swan. Swan. Fish. Fish. B. Sea turtle. Sea turtle. Ladybug. Ladybug. Ant. Ant. Peacock. Peacock. Bear. Bear. Zebra. Zebra. Elephant. Elephant. Leopard. Leopard. Rooster. Rooster. Hippo. Hippo. Shark. Shark. Bat. Bat. Fox. Fox.
Cat. Cat. Tiger. Tiger. Eagle. Eagle. Dolphin. Dolphin. Cow. Cow. Giraffe. Giraffe. Frog. Frog. Pig. Pig. Monkey. Monkey. Lion. Lion. Dog. Dog. Dragonfly. Dragonfly. Snake. Snake. Squirrel. Squirrel. Octopus. Octopus. Buffalo. Buffalo. Bird. Bird. Butterfly. Butterfly. Crab. Crab. Caterpillar. Caterpillar. Spider. Spider. Seahorse.
Seahorse. Sheep. Sheep. Rabbit. Rabbit. Goat. Goat. Antelope. Antelope. No, no, no. No, no, no. Antelope. Shrimp. Shrimp. Owl. Owl. Penguin. Penguin. Horse. Horse. Mouse. Mouse. Crocodile. Crocodile. Parrot. Parrot. Kangaroo. Kangaroo. Duck. Duck. Dinosaur. Dinosaur. Rhino. Rhino. Panda. Panda. Swan. Swan. Fish.